Amaran Sultan Nazrin, orang Melayu sedang terperangkap dalam perlumbaan mencongkin arang sesama sendiri. Putera lanjut dalam Nasional 8 edisi 7 Disember. Saya Syahril Sarafuddin. Dan saya Margaret Gambang. Juga, Malaysia hanya dianggap negara maju jika tolak rasuah. Sebelum itu, kita lihat tajuk-tajuk utama. Perdana Menteri mahu Harimau Malaya julang Piala AFF Suzuki. Malaysia negara pertama sumbang dana tabung juara pertubuhan anti rasuah antarabangsa. Potongan gaji berjadual PTPTN ditangguh. Skuad Harimau Malaya yang akan beraksi pada final Piala AFF Suzuki 2018 hari ini mendapat suntikan semangat daripada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Perdana Menteri melahirkan keyakinan skuad negara mampu memenangi piala paling berprestij di peringkat Asia Tenggara itu. Dalam satu pertemuan ringkas yang diadakan di bangunan Perdana Putra Putrajaya, Tun Dr. Mahathir memberikan kata-kata perangsang buat barisan pemain Harimau Malaya serta pegawai. Beliau mahu mereka mempamerkan semangat juang yang tinggi melalui usaha, disiplin dan kerja keras apabila menentang Vietnam pada perlawanan akhir nanti. Jadi saya harap semua players Harimau Tiger, Harimau Malaysia ini, Malaya ini akan praktis dengan cukup kuat dan mempunyai semangat untuk dapat kemenangan. Kita nak cari kemenangan bukan pasal apa, tapi kita nak berbangga dengan kebolehan negara kita. Kita orang Malaysia dan dengan itu kita bertanggungjawab untuk mempertahankan maruah dan kehormatan negara. Dr. Mahathir dalam pada itu turut memberi jaminan bahawa beliau akan ke Stadium Nasional Bukit Jalil pada hari Selasa ini bagi menonton perlawanan akhir Piala AFF Suzuki 2018. Justru beliau mengharapkan kemenangan akan diperolehi skuad negara dan memberikan kegembiraan kepada seluruh rakyat Malaysia. Dalam pada itu, Dr. Mahathir turut menaruh harapan agar Malaysia akan layak ke pertandingan Piala Dunia suatu hari nanti. Beliau memberi contoh negara Jepun yang mencapai kejayaan cukup pantas sedangkan suatu ketika dahulu mereka berada di belakang Malaysia. Sebab apa? Mereka dulu bukan football players. Tapi bila dia praktis, dia berusaha bersungguh-sungguh, dia dapat majukan parti negeri dia dan tim dia sehingga dapat bertanding dalam World Cup. Kita yang dulu mengajar orang Jepun macam mana nak main football, kita tak boleh main dalam World Cup. Jadi hasrat saya nak lihat Malaysia punya tim main dalam World Cup. Boleh ya? Okey, baik. Ini pula perkembangan mengenai perhimpunan anti-ISIS ESO. Perdana Menteri meminta penganjur dan peserta perhimpunan itu membantu polis dan pihak berkuasa yang lain memastikan tidak akan ada kekacauan atau kerosakan harta awam. Dalam pesanan ringkas Perdana Menteri kepada peserta himpunan itu yang disiarkan di laman Twitternya, Tun Dr. Mahathir berkata kerajaan tidak berhasrat menghalang atau menyukar penganjur perhimpunan itu. Cuma satu saja. Permintaan kerajaan iaitu penganjur perlu membantu pihak polis dan pihak berkuasa yang lain di dalam memastikan tidak berlaku kekacauan ataupun kerosakan ke atas harta benda awam. Jika boleh, jangan membuang sampah di merata-rata dan jagalah kebersihan. Sebagai penutup, saya doakan agar perhimpunan itu berjalan dengan lancar tanpa sebarang gangguan. Marilah kita bersama-sama meraihkan demokrasi di Malaysia.
Kerajaan pada 23 November lalu memutuskan tidak akan meratifikasi ISED dan kerajaan juga berpendapat tidak perlu himpunan itu diteruskan. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan Emir Qatar Sheikh Tamim Hamad Al Thani petang tadi menyempurnakan majlis pembukaan tirai monumen tangan anti rasuah. Monumen yang dibina di dataran Masjid Putra Putrajaya menjadi bukti komitmen jitu Malaysia memerangi rasuah. Monumen berkenaan juga selaras pemilihan Malaysia sebagai tuan rumah anugerah kecemerlangan anti rasuah antarabangsa Sheikh Tamim Hamad Al Thani untuk edisi ketiga tahun ini. Setinggi 12 meter, ia lambang solidariti semua negara di seluruh dunia dalam memerangi rasuah. Monumen ini hadiah daripada Kerajaan Qatar kepada Perdana Menteri dan rakyat Malaysia sebagai pengiktirafan khas dalam bentuk perakuan penghargaan untuk kekuatan yang menunjukkan dalam usaha memerangi rasuah. Monumen serupa sebelum ini dibina di Geneva, Switzerland pada 2016 dan di Vienna, Austria pada 2017 yang turut menjadi tuan rumah anugerah kecemerlangan anti rasuah antarabangsa Sheikh Tamim Hamad Al Thani edisi pertama dan kedua. Kemuncak acara ialah penyampaian anugerah kepada pemenang bagi empat kategori. Individu dan organisasi yang giat memerangi rasuah di seluruh dunia berlangsung di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya, PICC. Komitmen kita dalam memerangi rasuah. Dipilih sebagai negara ketiga menjadi tuan rumah bagi anugerah kecemerlangan anti rasuah antarabangsa Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani begitu signifikan kepada Malaysia. Dan monumen berbentuk tapak tangan ini merupakan simbolik kepada solidariti semua negara di dunia dalam usaha memerangi rasuah. Laporan Warosma Ramli. Monumen yang merupakan hadiah dari pihak Qatar kepada Perdana Menteri dan rakyat negara ini adalah pengiktirafan khas atas kekuatan yang ditunjukkan dalam usaha menangani korupsi. Acara menarik tirai monumen adalah bersempena anugerah kecemerlangan bagi mempromosikan kepentingan menangani rasuah di seluruh dunia. Pengiktirafan ini berfungsi sebagai insentif dalam meningkatkan motivasi dan instrumen untuk mengenal pasti individu yang telah menunjukkan visi, kepimpinan, kreativiti, semangat, komitmen dan dedikasi dalam menangani rasuah. Anugerah ini diwujudkan oleh Rule of Law and Anti-Corruption Center Qatar sejak tahun 2016 dan ia mendapat sokongan daripada Pejabat Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu mengenai Dadah dan Jenayah UNODC. Di bawah pentadbiran baru, Perdana Menteri berkali-kali menegaskan tiada ruang untuk pelaku rasuah dan monumen ini adalah manifestasi kerajaan dalam usaha menangani gejala rasuah hingga ke akar umbi. Warosma Ramli untuk RTM. Malaysia menyokong penubuhan dana khas tabung juara pertubuhan pihak berkuasa anti rasuah antarabangsa bagi membantu ahli-ahlinya melaksanakan misi memerangi jenayah rasuah. Dan bagi menunjukkan komitmen tersebut, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata, dana khas itu juga bagi memberi bantuan kepada pegawai-pegawai penyiasat yang banyak berkorban dan menanggung risiko dalam tugas mereka melawan anti rasuah sehingga ada yang cedera dan dibunuh. We pledge support to the amount of 500,000 ringgit to IAACA Champions Fund. We hope this small gesture will start the ball rolling for the foundation to raise more funds in order to help the family of the fallen heroes. Beliau berucap pada anugerah kecemerlangan anti rasuah antarabangsa Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani di PICC Putrajaya yang turut dihadiri Emir Qatar itu sendiri. Malaysia adalah negara pertama menyumbang ke dalam tabung ini diikuti Qatar yang dijangka akan mengumumkan sumbangannya dalam masa yang terdekat. Dalam ucap tamanya, Perdana Menteri berkata Malaysia dan rakyat negara ini hanya boleh menganggap diri mereka maju apabila mereka menolak rasuah dan menghentikan amalan itu. Mereka perlu memberi perhatian serius kepada isu rasuah jika mahu berada dalam ranking negara maju dan muncul semula sebagai harimau Asia. Tegasnya, gejala rasuah adalah satu perkara yang jijik dan boleh membawa kerugian kepada masyarakat dan negara. If you want to join the ranks of the developed countries,
to be the tigers of Asia again, then we need to take corruption seriously. We did not get there by taking shortcuts to success. I think it is about time for Malaysia to join this list of developed and capable countries and let the world know that we are strong, a strong nation that respects democracy and the rule of law. Dan Sheikh Tamim menamatkan lawatan rasminya petang tadi sejurus selepas menyempurnakan pelancaran Monumen Tangan Anti Rasuah di Putrajaya. Beliau yang berlepas pulang dari KLIA pukul 6 petang tadi diiringi Menteri Luar Dato' Saifuddin Abdullah. Pelaksanaan potongan gaji berjadual PGB bagi pembayaran balik pinjaman PTPTN ditangguhkan. Pengumuman dibuat Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik dalam catatan di laman Facebook beliau. Penangguhan itu atas arahan Jemaah Menteri pada mesyuarat hari ini. Dan berikutan itu, Kementerian Pendidikan akan mengumpul maklum balas dan input menyeluruh daripada semua pihak berkepentingan untuk mencari satu formula terbaik bagi pembayaran balik itu. PTPTN pada Rabu lalu mengumumkan untuk melaksanakan PGB bermula Januari depan untuk peminjam yang gajinya mencecah RM2,000 sebulan. Berdasarkan PGB, peminjam yang berpendapatan RM2,000 hingga RM2,499 sebulan perlu membayar 2% iaitu RM40 hingga RM49.99. Manakala bagi yang berpendapatan RM2,500 hingga RM2,999 perlu membayar 3% iaitu RM75 hingga RM89.99. Bagi peminjam berpendapatan RM3,000 hingga RM3,999.99 pula dikenakan 5% iaitu RM150 hingga RM199.99. Pengumuman PTPTN itu mendapat pelbagai reaksi pelbagai pihak termasuk ahli politik yang mahu kaedah itu dipertimbang semula supaya tidak membebankan peminjam. Umat Melayu Islam sedang terperangkap dalam perlumbaan menconting arang sesama sendiri. Masing-masing gairah menepuk air di dulang dan airnya semakin terpercik ke muka sendiri. Titah timbalan yang di-Pertuan Agong Sultan Nazrin Muizzuddin Shah, budaya politik negara ini menjelmakan ketakzuban baharu menghidupkan budaya asabiah dan menganjurkan pemikiran mengutamakan kesetiaan kumpulan. Budaya berpolitik yang sedang berlaku di bumi warisan bangsa ini telah menjelmakan ketaksuban baharu menghidupkan budaya asabiah, menganjurkan pemikiran yang lebih mengutamakan kesetiaan kepada kumpulan daripada kepentingan menerima kebenaran, mencanai minda yang lebih mementingkan kumpulan daripada kelangsungan ummah yang lebih menyeluruh. Baginda bertitah demikian pada Majlis Pengurniaan Watikah Pelantikan Ahli Majlis Agama Islam Melaka MAIM, Hakim dan Pendaftar Mahkamah Syariah Negeri Melaka di Bandar Hilir. Hadirin semua yang di-Pertuan Negeri Melaka, Tuan Dr. Muhammad Khalil Yaakob dan Ketua Menteri Melaka Adli Zahari. Sambutan Hari Hak Asasi Manusia yang dirancang esok di Padang Timur, Petaling Jaya bagi memperingati Hari Hak Asasi Manusia Antarabangsa 2018 ditunda ke Ahad ini. Menurut Pengerusi Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia Suhakam Tan Sri Razali Ismail, perkara itu dimaklumkan polis kepada Suhakam dan pejabat Perdana Menteri tanpa menyatakan butiran terperinci. Tan Sri Razali dalam satu kenyataan berkata, Suhakam yang kecewa dengan penangguhan itu bagaimanapun memohon maaf kepada orang ramai, tetamu, peserta dan sukarelawan yang terlibat dengan acara itu. Keadaan Muhammad Adib Muhammad Kasim, anggota bomber yang parah dalam kekecohan di Kuil Sri Maha Mariaman, Subang Jaya, kini semakin stabil dan mula memberikan reaksi seperti mengangguk, menggeleng serta isyarat tangan. Menurut Ketua Pengarah Bomber dan Penyelamat, Datuk Muhammad Hamdan Wahid, selepas menjalani rawatan mesin extracorporeal membrane oxygenation, proses pemulihan Muhammad Adib berada pada tahap memperansangkan selain tidak lagi memerlukan mesin sokongan untuk jantung.
Datuk Mohd Hamdan turut mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang membantu Mohd Adib dari segi fizikal, mental dan beliau bercakap demikian selepas program Bicara Tokoh Achieving High Performance Fire Organisation di X Factor di Universiti Sains Islam Malaysia nilai. Masih lagi kritikal tetapi dia stabil. Stabil artinya tidak ada rasa kita risau untuk dia go beyond surviving limit, bermakna dia makin baik. Cuma kaedah keduanya mungkin doktor selepas ini akan membuat satu pemeriksaan ke atas organ-organ dalaman. Apa hasilnya kita tak tahu kerana pihak doktor lagi sedang menjalani proses examination ini. Kalau di negara empat musim, sekarang ini musim sejuk dan di Malaysia pun agak sejuk juga kerana ketika ini musim hujan. Ya, untuk mengetahui malam ini dan esok hujan atau tidak, kita bersama dengan pegawai Met Malaysia, Atika Marziah Mokhtar. Silakan. Baik, terima kasih Syahril dan Margaret yang berada di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia pada malam ini untuk perkembangan cuaca yang terkini. Kita mulakan dengan melihat terlebih dahulu pada amaran cuaca waspada yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia, khususnya meliputi kesemua daerah di negeri Kelantan, Terengganu dan juga meliputi daerah Kuantan dan juga jerantut negeri Pahang yang dijangka akan berkuat kuasa sekurang-kurangnya sehingga ke tengah malam nanti 7 Disember 2018. Dan sepanjang tempoh amaran ini berkuat kuasa, hujan lebat masih lagi dijangka boleh berlaku di sekitar kawasan yang terbabit. Oleh itu, orang awam di kawasan yang terlibat diminta untuk sentiasa berwaspada dan sentiasa mengikuti perkembangan cuaca dari semasa ke semasa. Seterusnya, merujuk pada paparan imej carta angin yang terkini, diperhatikan ketika ini keadaan angin di rantau negara masih lagi dipengaruhi oleh angin dari arah timur laut dengan kelajuan sederhana kurang 40 km per jam. Buat masa ini masih lagi tiada sebarang amaran terperingkat dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia khususnya untuk kesemua perairan-perairan di seluruh Malaysia. Untuk melihat keadaan cuaca semasa pula, kita beralih ke paparan imej kemeradar. Melalui cerapan imej kemeradar yang terkini pula, diperhatikan hujan lebat dan ribut petir yang berlaku di sekitar bahagian pantai barat semenanjung Malaysia kini sudah mula beransur reda. Di mana pada ketika ini hujan lebat yang berlaku di sekitar negeri Kedah, Pulau Pinang dan juga Perak ini dijangka boleh beransur reda dalam tempoh sedikit masa sahaja lagi. Walau bagaimanapun masih lagi diperhatikan, hujan lebat dan ribut petir kini masih lagi sedang berlaku di sekitar negeri Selangor, negeri Sembilan dan juga negeri Pahang yang dijangka masih lagi boleh berterusan dalam tempoh 2 ke 3 jam sahaja lagi. Hujan di satu dua tempat juga kini turut masih lagi dicerap meliputi di satu dua tempat di sekitar negeri Terengganu dan juga negeri Johor yang juga dijangka boleh beransur reda dalam tempoh sedikit masa sahaja lagi. Di negeri Sabah dan Sarawak pula diperhatikan hujan lebat dan ribut petir yang berlaku melibatkan bahagian pedalaman negeri Sabah serta bahagian utara negeri Sarawak yang meliputi bahagian Miri dan juga Limbang kini sudah mula bergerak keluar ke kawasan perairan dan dijangka akan reda sepenuhnya dalam tempoh sedikit masa sahaja lagi. Walau bagaimanapun menjelang lewat malam nanti, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi menjangkakan keadaan cuaca lembap masih lagi berpotensi untuk berlaku terutamanya melibatkan bahagian pedalaman negeri Sarawak. Baik, seterusnya kita lihat pula pada paparan imej satelit yang terkini di mana pada ketika ini diperhatikan kelompok awan aktif ketika ini lebih tertumpu di sekitar bahagian perairan Laut Cina Selatan yang kini sudah mula berkembang dan bergerak memasuki bahagian pantai timur semenanjung Malaysia yang dijangka masih lagi boleh memberikan kesan keadaan cuaca yang agak lembap terutamanya untuk negeri Kelantan dan juga Terengganu. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi menjangkakan hujan lebat dan ribut petir masih lagi boleh berlaku terutamanya melibatkan kawasan perairan dan juga pesisiran pantai negeri Kelantan dan juga Terengganu kira-kira pada lewat malam sehinggalah ke awal pagi nanti. Untuk petang pula, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi menjangkakan keadaan cuaca lembap boleh berlaku melibatkan bahagian utara sehinggalah ke bahagian tengah semenanjung Malaysia juga di sekitar bahagian utara dan juga pedalaman negeri Sarawak pada petang esok. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada malam ini. Berikut pula merupakan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang pagi esok.
Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia, saya Atika Marziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baik, terima kasih dengan sukas dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Kita ke perkembangan berikutnya. Dengan peruntukan sebanyak RM5 juta bagi tahun depan, skim latihan Satu Malaysia Slim bakal memberi manfaat kepada 10,000 graduan. Setakat ini, sebanyak 220,000 graduan telah memperoleh latihan berstruktur daripada 25 syarikat berkaitan kerajaan GLC yang menyertai Slim. Menurut Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan, Datuk Dr. Muhammad Hatta Muhammad Ramli, perusahaan kecil dan sederhana PKS perlu terlibat aktif dalam program itu bagi meningkatkan kebolehpasaran mereka sekaligus meningkatkan taraf hidup graduan. Untuk masa akan datang, I think this program-program Slim ni, kalau SME nak terlibat, mestilah SME yang stable lah. Stable, you know, size dia kalau boleh yang dan medium enterprises. We don't expect the small or micro to be taking apa namanya students, yeah? But the medium one, I think they are in the position, and then I think given time, I think we can develop certain kind of you know, not really syllabus, but you know, the minimum that they can do in order to train new entrepreneurs. Dalam pada itu, kementeriannya bakal mengumumkan berhubung penjenamaan semula SLIM tahun depan. Datuk Wira Dr. Muhammad Hatta bercakap pada sidang media program Maybank SLIM Boost di Bangi. Maybank merupakan syarikat yang menyokong program SLIM sejak diperkenal tahun 2011 bagi memberi ilmu keusahawanan kepada golongan belia. Sebanyak 100 graduan dilatih di bawah tanggungan Maybank tahun ini bagi melahirkan usahawan berjaya. Setakat ini, 600 graduan berjaya mendapat pekerjaan daripada 2,400 graduan yang telah menjalani latihan di bawah Maybank. 7 daripada 100 peserta program peningkatan pendapatan PPP Jabatan Kemajuan Masyarakat KEMAS tahun ini adalah golongan kurang berkemampuan dan ibu tunggal dari Terengganu. RM0.5 juta diperuntuk kepada KEMAS untuk melaksanakan program itu tahun ini. Wartawan Nur Yusof meninjau keberkesanan program itu di Terengganu. Program ini menyediakan bantuan bernilai RM5,000 dalam bentuk pelatihan untuk mereka kurang berkemampuan mengembangkan perniagaan mereka. Kadang-kadang KEMAS terpaksa menempuh cabaran musim tempujuh dan merendah hujan bagi memastikan peralatan itu diterima peserta PPP yang rumahnya terletak di kawasan yang terpencil. Engku Zainun Engku Semerang dari Kampung Getang Hilir, Kuala Telemong, Hulu Terengganu antara peserta yang terpilih menerusi program ini. Ibu tunggal yang masih menanggung perbelanjaan persekolahan anak-anak ini menyifatkan bantuan itu satu peluang untuk menambah pendapatan. Alhamdulillah, saya terima dengan besar hatinya barang-barang yang orang bawa ni lah. KEMAS negeri bawa. Bawa mari. Lepas tu untuk saya mempertingkatkan lagi, kalau dulu dapat RM5 sehari, mungkin guna-guna ni kok Allah Ta'ala bagi skill lebih. Nak dapat menambahkan pendapatan saya lah. Turut terpilih penghuni rumah PPRT Khatijah Mahmat yang dipilih KEMAS kerana kesungguhannya mengusahakan warung makanan sejak 4 tahun lalu. Peniaga wanita yang kematian suami 4 tahun itu sebelum ini hanya sekadar cukup untuk makan seisi keluarga. Memang. Kita apa? Ya. Dok.
Dak reti nak, dak reti nak, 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 nak. Dak reti nak kabur. Betapa sukanya, gembiranya saya dapat barang-barang ni ya. Daripada Kemas. Kemas akan memantau peniaga mereka secara berterusan selama 3 tahun bagi memastikan pendapatan mereka meningkat. Peserta juga akan dibantu dari segi pengurusan akaun kewangan, pemasaran, promosi dan penjenamaan produk. Macam hari ini kelas saya di sini hari Isnin kan? Hari Isnin. Esok kalau ajar hari Isnin, hari Selasa memang ada jual dah. Memang saya pujilah murid saya sini. Memang bagus. Ini sebenarnya peranan Kemas. Mendekati golongan masyarakat di kampung-kampung. Ya? Sebab kita ni dekat dengan masyarakat. Sebab guru-guru kita ada di merata tempat. Jadi melalui inilah mereka menyampaikan maklumat kepada kita sama ada peringkat daerah maupun di peringkat negeri. Program peningkatan pendapatan Kemas ini menyasarkan pendapatan peserta mencecah antara RM1,500 hingga RM2,000 sebulan. Kes bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan bekas Ketua Setiausaha Perbendaharaan Tan Sri Muhammad Irwan Seringga Abdullah yang didakwa atas 6 tuduhan pecah amanah bernilai RM6.6 bilion dipindahkan ke Mahkamah Tinggi. Bagaimanapun, tarikh sebutan kes tersebut akan ditetapkan kemudian. Pensuruhjaya Kehakiman Datuk Rozana Ali Yusof membuat keputusan itu selepas membenarkan permohonan peguam Tan Sri Muhammad Syafie Abdullah yang bertindak bagi pihak Datuk Seri Najib dan peguam Datuk K. Kumaraindran yang mewakili Tan Sri Muhammad Irwan Sirigar. Tan Sri Muhammad Syafie berkata pemindahan kes itu dibuat di bawah Seksyen 417 Kanun Prosedur Jenayah untuk mempercepat proses keadilan. Ia berikutan terdapat 2 kes lain yang membabitkan bekas Perdana Menteri itu sudah pun dipindahkan ke Mahkamah Tinggi. Pihak pendakwaan yang diketuai Timbalan Pendakwa Raya Datuk Jamil Arifin tidak mengemukakan sebarang bantahan terhadap permohonan berkenaan. Sementara itu, dalam sebutan kes tersebut di Mahkamah Session Kuala Lumpur, Hakim Azman Ahmad menetapkan 18 Disember untuk sebutan semula kes. Hakim Azman membuat keputusan demikian setelah Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Faris Razman memohon tarikh sebutan baru bagi memaklumkan kepada mahkamah itu berhubung keputusan memindahkan kes ke Mahkamah Tinggi. Pada 25 Oktober lepas, Datuk Seri Najib, 65 tahun dan Tan Sri Muhammad Irwan Sirigar, 61 tahun, mengaku tidak bersalah atas 6 tuduhan pecah amanah. Mereka didakwa mengikut Seksyen 409 Kanun Keseksaan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun yang sama yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 20 tahun dan sebatan dan boleh dikenakan denda jika sabit kesalahan. Amatlah penting supaya kita semua sedar bahawa keselamatan serta kestabilan negara adalah tanggungjawab kita bersama. Sama-samalah kita berusaha untuk menjaga ketenteraman ini. Saya menggesa kepada semua agar tidak mengambil apa-apa tindakan ataupun mengeluar apa-apa kenyataan provokatif yang boleh menimbulkan ketidakpuasan hati mana-mana pihak. RM121,429 individu dan syarikat boleh tampil membuktikan mereka tidak memperoleh bayaran balik cukai barang dan perkhidmatan GST dalam tempoh 2 minggu seperti ditetapkan Peraturan Akta GST 2014. Demikian dinyatakan Menteri Kewangan Lim Guan Eng berhubung penafian bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak bahawa Kerajaan Barisan Nasional gagal membuat bayaran balik GST sebanyak RM19.4 bilion dalam tempoh yang dijanjikan. Menurut Guan Eng, Datuk Seri Najib cuba menggunakan laporan Ketua Audit Negara mengenai kedudukan bayaran balik cukai barangan dan perkhidmatan GST bagi tempoh sehingga 5 Jun 2018 bahawa audit semakan masih belum siap. Hanya RM1.4 bilion sahaja diluluskan dan dihutang untuk bayaran balik GST. Jelas Guan Eng, di bawah Seksyen 54 Akta GST 2014, semua bayaran GST yang dikutip mesti dibayar terus kepada tabung amanah GST untuk membolehkan bayaran balik dibuat.
Sebaliknya, ia dibayar terus kepada akaun hasil disatukan oleh kerajaan terdahulu yang mana ia menyalahi undang-undang GST. Akaun hasil disatukan hanya mempunyai RM450 juta ringgit pada 30 April 2018 dan jumlah itu tidak mencukupi untuk dipindahkan kepada tabung amanah GST untuk bayaran balik GST. Justru kerajaan terpaksa bergantung kepada sumbangan dividen Petronas untuk membayar balik GST tertunggak sebanyak RM19.4 bilion pada tahun 2019. Berkenaan tuntutan bayaran balik tunggakan berjumlah RM0.9 bilion pula, Guan Eng berkata JKDM menyatakan bayaran balik tersebut dibuat kepada dua syarikat milikan kerajaan. Bursa Malaysia telah melakukan beberapa penambahbaikan terhadap rangka kerja dana dagangan saham ETF yang akan berkuat kuasa pada 2 Januari 2019. Rangka kerja ETF di bawah keperluan senaraian pasaran utama serta peraturan dan arahan Bursa Malaysia Securities Berhad akan mendorong pertumbuhan industri dana dagangan saham di Malaysia. Inisiatif itu dan juga garis panduan ke atas ETF yang disemak semula dikeluarkan Suruhanjaya Security Malaysia SC pada 26 November lalu merupakan sebahagian usaha bursa dan SC dalam mengembangkan potensi pasaran ETF Malaysia. Menerusi garis panduan itu, pelbagai ETF boleh ditawarkan seperti ETF berasaskan masa depan, ETF sintetik, ETF komoditi fizikal dan ETF beta pintar. Menerusi pembetulan ETF ini, Bursa Malaysia kini boleh meningkatkan pasca senaraian dan rangka kerja perdagangan ETF bagi mencapai empat objektif, antaranya mempromosi keberkesanan perniagaan dan mengurangkan kos pematuhan oleh ETF. Selain itu, ia turut dijangka memacu pertumbuhan industri ETF dalam masa sama melindungi pelabur dan keterusan. Great Eastern Takaful Berhad memperkenal skim pelindungan insurans untuk guru. Ia meliputi kematian, kemalangan, cacat kekal dan 36 penyakit kritikal. Buat permulaan, skim pelindungan insurans itu hanya terbuka kepada ahli-ahli koperasi Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan Berhad KPPK Berhad sahaja. Menurut pengerusi KPPK Berhad, Datuk Abu Bakar Syakwat Ali, pelindungan insurans amat diperlukan guru-guru dan beliau menyambut baik kerjasama dengan Great Eastern Takaful Berhad. Ini berterusan untuk faedah guru-guru dan saya menyerulah atas kesempatan ini terutama guru-guru muda dan apa ni kita harapkan apa Puan Caroline also kempen guru-guru muda ni. Datuk Abu Bakar ditemui media selepas pelancaran skim pelindungan insurans untuk guru dan majlis menandatangani memorandum persefahaman antara Great Eastern Takaful Berhad dan KPPK Berhad di Ibu Negara. Great Eastern Takaful Berhad diwakili Ketua Pegawai Eksekutifnya Syahrul Azlan Syariman. Rabbit Rail akan membina dua buah pencawang jana kuasa di Laluan Ampang membabitkan stesen Pudu dan stesen Cempaka pada awal tahun depan. Ketua Pegawai Operasi Rapid Rail Abdul Hadi Amran, dengan pembinaan pencawang itu, ia secara tidak langsung dapat membantu melancarkan lagi sistem operasi LRT di laluan berkenaan. Pembinaan pencawang itu sebahagian dari alternatif yang dapat membantu menangani masalah teknikal membabitkan perkhidmatan tren. Tiga tren ada di sini pada masa itu. Dia fungsi untuk memberi kuasa untuk tren bergerak. Ya? Ha, kalau tak ada, tak cukup kuasa tu tren tak boleh bergerak nanti. Apakah ini membantu untuk mengurangkan risiko tren? Ya, bila kita ada proper, kita kata dalam bahasa Inggeris redundancy lah. Maknanya kalau ada satu ada masalah, yang satu lagi boleh cover dia. Ha, itu tujuan dia untuk backup. Ha. Beliau bercakap kepada media selepas taklimat insiden gangguan perkhidmatan LRT di Ibu Negara, mengulas mengenai kerosakan komponen penyambungan kabel bekalan kuasa yang berlaku di empat stesen di PWTC, Titiwangsa, Sentul dan Sentul Timur semalam. Abdul Hadi berkata Rapid Rail akan menambah kekerapan penyelenggaraan kepada 3 bulan sekali berbanding setahun sekali sebelum ini. Dalam masa yang sama, Rapid KL juga sentiasa menyediakan perkhidmatan bas perantara secara percuma kepada pengguna yang terjejas semasa menggunakan perkhidmatan LRT. Panasonic Manufacturing Malaysia Berhad bersetuju untuk melabur lebih RM300 juta dalam tempoh terdekat bagi melaksanakan penyelidikan dan pembangunan R&D dalam industri 4.0.
Sempena sambutan 50 tahun penubuhan syarikat itu di Malaysia, hari ini Panasonic merasmikan bangunan baru yang akan menjadi nadi kepada inovasi dan R&D. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri akan bekerjasama dengan Panasonic bagi menjayakan inovasi yang akan dilaksana dengan mengembangkan potensi industri 4.0. Pihak MITI akan bekerjasama erat dengan mereka untuk menjayakan program industri 4.0 mereka untuk mengurangkan kebergantungan mereka terhadap pekerja asing. Dan saya rasa ini memang satu cabaran yang agak besar, bukan saja untuk Panasonic tetapi untuk manufacturer yang lain juga. Dan saya rasa ini adalah sesuatu yang menunjukkan mereka juga sudi untuk upgrade proses manufacturing mereka. Panasonic menyumbang RM16.3 bilion kepada keluaran dalam negara kasar KDNK bersamaan 1.4% daripada keseluruhan KDNK negara. Selangor akan turut memainkan peranan penting melaksanakan kerjasama dengan Panasonic dalam beberapa bidang utama. Kontribusi dan sumbangan mereka, dan tadi dalam perbincangan dengan top management Panasonic Malaysia, kita telah berbincang dan melihat ada beberapa segmen yang boleh bekerjasama, terutamanya dalam membina modal insan, pekerja-pekerja yang berkualiti dan terlatih, dan yang keduanya beberapa program CSR mereka yang sangat bermanfaat kepada rakyat, khususnya kepada orang asli, kepada communities dan juga kepada alam sekitar. Secara keseluruhan, Panasonic kini mempunyai lebih 700 kakitangan R&D di seluruh Malaysia dan lebih 100 pegawai akan ditempatkan di bangunan inovasi baru itu. Malaysia menghargai bantuan kewangan yang disalurkan United Kingdom bagi menangani isu pelibatkan pelarian Rohingya. Jelas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, UK menunjukkan keprihatinannya dengan membiayai program-program pendidikan dan kesihatan termasuk menguruskan Hospital Medan Cox's Bazar di Bangladesh. Dan ini juga menolong kita meringankan bebanan kewangan yang mencecah 10 juta ringgit Malaysia setahun. Jadi ini yang saya kira kalau mereka teruskan pertolongan bantuan kewangan ini sangat memberikan kita kelegaan. Bantuan disalurkan itu mampu meringankan beban lebih 100,000 pelarian Rohingya. Datuk Seri Dr. Wan Azizah difahamkan, selain wakil negara, golongan sukarelawan dari UK itu juga turut sama turun padang ke Cox's Bazar bagi memberikan bantuan secara terus kepada mereka. Beliau bercakap demikian selepas program sesi ramah mesra Timbalan Perdana Menteri bersama rakyat Malaysia di United Kingdom. Lebih 200 rakyat Malaysia hadir dalam program bertempat di Pejabat Suruhanjaya Tinggi Malaysia di London. Kamal Firmansyah Kamaluddin, London, RTM. Baik, seterusnya kita akan beralih ke segmen sukan dan malam ini Ifah Hazim bersama kita. Ya, perkembangan sukan malam ini pastinya berkisar menjelang final AFF. Sokongan Tumahade, tiket dan penerbangan khas, semuanya dalam segmen sukan sebentar saja lagi. Baik, kita terus bersama dengan Ifah untuk perkembangan sukan. Silakan. Terima kasih. Tumahade akan turut mengaum di Bukit Jalil. Penerbangan khas ke Hanoi akan diusahakan KDS. Skuad Harimau Melaya beri jaminan tidak akan menghampakan hasrat Tun Dr. Mahathir Mohamad dan seluruh rakyat Malaysia untuk menjulang Piala Suzuki AFF 2018. Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia, Datuk Hamidin Mohamad Amin menyifatkan cabaran daripada Perdana Menteri itu sebagai satu pencetus semangat kepada pasukan. Tambah semangat apabila Tun Mahathir menyatakan akan turun sendiri menyaksikan perlawanan akhir pertama di Stadium Nasional Bukit Jalil kelak. Saya suka dan ini mungkin memberikan motivasi kepada pemain pegawai untuk muncul juara pada edisi kali ini. Dan kita harap dengan perjumpaan dengan Tun hari ini selaku Perdana Menteri, pemain dengan pegawai akan mendapat semangat untuk lebih lagi
apa ni berjaya pada kedua-dua perlawanan akhir ini. Turut melontarkan nada sama pengendali pasukan Tan Cheng Ho. Baiklah, kita rasa kita mampu mendapat satu keputusan yang terbaik apabila bermain di Stadium Bukit Jalil. Yang penting seperti yang tu mention, disiplin kena kuat, semangat sebagai pasukan kena kuat. Kita ambil itu nasihat sebagai satu pembakar semangat untuk pasukan. Lah. Kan beri yang terbaik untuk pada Asia Final ni dan akan menyelupkan sambil sampai ke Pangalengan. Kita dah pergi sejauh mungkin. Dan kita takkan berhenti di situ sajalah. InsyaAllah kita pergi habis-habisan untuk dua game terakhir untuk Suzuki Cup pada tahun ini. Cabaran bagi kami yang mana amanat yang telah diberikan Tuan Dr. Mahathir kepada kami. Dan insyaAllah kami dan pemain akan memberikan persembahan yang sehabis baik. Kerana kita tahu bukannya kami saja ingin piala ini. Semua orang juga inginkan piala ini dan saya berterima kasih juga kepada Tun kerana memberi kata-kata semangat kepada kami dan juga tidak lupa juga sebenarnya kejayaan kami juga didorong oleh bukan saja Tun Dr. Mahathir, rakyat sekalian dan juga juga didorong oleh sebenarnya Tengku Markah Tuan Johor yang selalu keep in touch dengan kami untuk memberikan kata-kata semangat dan sentiasa berada di belakang kami. Jadi sudah pasti pemain-pemain akan berikan yang sehabis baik pada game nanti dan memberikan kejayaan kepada semua nanti. Skuad Harimau Melaya petang tadi mendapat jemputan daripada Pejabat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk satu pertemuan khas di Putrajaya. Skuad Harimau Melaya turut menyampaikan jersi kepada Tun Dr. Mahathir sebagai simbolik penghargaan. Skuad Harimau Melaya mara ke pentas final Piala Suzuki AFF 2018 setelah mencatat kemenangan agregat dan kelebihan jaringan di tempat lawan ke atas Thailand di separuh akhir. Perlawanan final, Malaysia akan bertemu Vietnam pada aksi pertama 11 Disember ini di laman sendiri dan timbal balik di Hanoi pada 15 hari bulan. Kementerian Belia dan Sukan KBS bercadang untuk menyediakan sekurang-kurangnya 3 penerbangan khas dengan tawaran harga berpatutan buat penyokong Harimau Melaya yang ingin menyaksikan final kedua Piala AFF Suzuki 2018 di Hanoi 15 Disember depan. Menterinya Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata pihaknya kini sedang mengadakan perbincangan dengan syarikat penerbangan termasuk Air Asia dan Malaysia Airlines bagi merealisasikan cadangan ini. Setiap apa yang kita lakukan sebelum ini pada peringkat separuh akhir selepas berbincang dengan pihak Air Asia dengan Tan Sri Tony Fernandez dia bersetuju untuk adakan satu charter flight untuk membawalah penyokong bola sepak kita Ultras untuk memberi sokongan dan dukungan kepada Harimau Melaya. Saya nak pastikan bahawa perkara yang sama berulang tapi kita nak cuba tambahkan lebih banyak Malaysia Airlines, Air Asia dan pada masa yang sama, lebih banyak flight lah. Kalau sebelum ni 1-2, kita nak lebihkan lagi supaya lebih banyak penyokong kita boleh pergi dengan heavily discounted rate supaya suara Ultras itu tidak akan tenggelam. Beliau ditemui pemberita selepas program Bicara Minda Sina Harian di Shah Alam. Terdahulu, Syed Saddiq di laman Instagramnya menyatakan KBS akan membantu mendapatkan penerbangan khas untuk Ultras Melaya bagi aksi final di tempat lawan 15 Disember depan. Setiausaha Agung FAM Stuart Ramalinga menjelaskan berlaku sedikit kesilapan dalam penjualan tiket online yang tidak sepatutnya dibuka awal untuk penjualan. Untuk tidak menghampakan peminat, pihak FAM akan menambah 10,000 tiket online lagi bagi memberi peluang kepada peminat yang tidak berkesempatan mendapat tiket tempoh hari. Tapi penjelasan daripada tiket online, dia tak test sistem dia sebelum dia live pada pukul 9, mungkin dia rasa pada pukul 8 lebih tu memang tak ada penyokong nak beli. Tapi mungkin dia tak tahu dan game sebagai ini memang orang menunggu nak buy saja. So memang mungkin daripada tiket online ada buat kesilapan pagi tadi. Stuart menjelaskan sebagai penghargaan kepada peminat yang bersusah payah ke Bangkok tempoh hari, pihak FAM bersetuju untuk memberi tawaran istimewa kepada mereka. Untuk yang pembelian tembusan, tiket untuk penyokong yang ke Bangkok, yeah. Kami sudah buat persetujuan dalaman dan dengan kelulusan Dato' Presiden
kami telah meluluskan untuk setiap tiket yang diterima daripada penyokong yang pergi ke Bangkok, setiap penyokong dapat beli 2 tiket final. So untuk satu tiket dapat beli 2 tiket. Yeah. So itulah satu penghargaan daripada FAM kepada penyokong yang betul pakai duit sendiri, betul berat nak ke Bangkok tu. Memang saya rasa pun, saya tengok gambar-gambar pun memang ada bersusah payah pergi. So inilah tanda daripada FAM untuk berterima kasih kepada penyokong yang telah berkorban dan spend duitnya sendiri. Tambahnya lagi, kepada peminat yang memiliki tiket di Bangkok tempoh hari mendapat keistimewaan untuk membeli 2 tiket setiap seorang. Kaunter tiket khas ini akan dibuka pada Ahad ini dan lokasi akan dimaklumkan kemudian melalui Facebook FAM. Katanya pada pihak AFF memperuntukkan 8% persamaan 8,400 tiket untuk peminat Vietnam yang akan hadir di Bukit Jalil. Pun begitu, pihak Persatuan Bola Sepak Vietnam memaklumkan mereka hanya memerlukan 2,000 tiket sahaja dan kemungkinan lebihan tiket ini akan dijual kepada peminat Malaysia. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Wisma FAM. Dalam perkembangan badminton, Ketua Jurulatih Perserangan Negara Datuk Mizbun Siddiq kekal menyifatkan Lee Zijia adalah calon terbaik untuk menggantikan kecemerlangan Datuk Lee Chong Wei pada tahun mendatang. Yang yakin Zijia mampu untuk melayakkan diri ke Temasya Olimpik Tokyo 2020 di Jepun. Mungkin buat masa sekarang perancangan tu mungkin juga terhadap Lee Zijia, yang sebab dia pemain muda yang mana sangat berbakat. Jadi itu adalah mungkin adalah daripada skop association juga, dan daripada saya cuba sejauh mana mereka punya perkembangan nanti. Walaupun hasrat pemain negara yang berusia 20 tahun itu untuk merangkul kejuaraan keduanya musim ini tidak kesampaian, Mizbun masih optimis kekalahan dalam aksi final di Kejohanan Badminton Korea Masters bertemu pemain berpengalaman So Wan-ho adalah satu proses menimba ilmu buta Zijia. Dia adalah satu pemain yang nampak quite talented. Talented yang mana dia ada kepala dia sendiri, dia ada view dia sendiri, dia ada determination dia sendiri, dia ada potensi dia sendiri. Jadi saya harap tahun depan ini dia dapat kembali balik untuk dapatkan kestabilan prestasi dia dalam latihan. Beliau juga menambah kegairahan pemain muda semasa di gelanggang membuktikan mereka mahu kemenangan dan mereka perlu diasah mengikut keperluan masing-masing. Untuk rekod, Zijia kini berada di ranking ke-42 dunia dan ranking ketiga negara. Datuk Lee Chong Wei masih lagi mengekalkan ranking pertama negara dan dikabarkan beliau akan kembali berlatih dengan pasukan negara dalam masa 2 minggu. Sementara itu, pemenang pingat emas Sukan Commonwealth 2014 Glasgow, Leo Darren berada di ranking kedua negara dan di ranking ke-24 dunia. Sebelum menutup aksi sukan malam ini, pesanan semangat buat peminat di luar sana. Teruskan sokongan dan doa buat Harimau Melaya yang akan beraksi di final pada 11 dan 15 Disember depan. Untuk itu, kita saksikan rangkuman jaringan-jaringan menarik Harimau Melaya yang membawa mereka ke pentas final. Itu sahaja paparan sukan untuk malam ini. Kembali bersama Syahril dan juga Magra untuk meneruskan Nasional 8. Silakan.
Okey, baik. Terima kasih Ifah dengan paparan sukan itu tadi. Kita teruskan dengan segmen Hashtag. Okey, Mac. Musim cuti persekolahan telah bermula dan pelbagai peristiwa pasti berlaku dan pastinya pelbagai video tular ragam kanak-kanak yang dapat kita saksikan. Ya, betul Syaril. Terbaru, tular video budak lelaki yang berzikir kerana takut dimarahi ibunya gara-gara berkubang di dalam air. Dan menerusi perkongsian di Facebook ibunya, Wais yang berumur 4 tahun berzikir Ya Latif selepas kantoi berkubang bersama adiknya di belakang rumah. Saksikan. Okey, selepas cerita adik tadi, kita tengok ini pula video yang menunjukkan seekor ayam yang sedang berendam dalam air. Netizen menyangka ayam ini sudah mati kerana ia kaku dan tidak bergerak walaupun diusik. Selang 20 saat, ia bangun seperti tiada apa-apa yang berlaku. Di Moskow, Rusia pula tular video dua lelaki membawa keranda menaiki kereta api di bawah tanah di stesen Novokosinov. Keranda yang dibawa kelihatan berat kerana mereka berhenti beberapa kali sebab kepenatan. Tidak dapat dipastikan sama ada terdapat mayat di dalam keranda berkenaan. Bagaimanapun, pengendali kereta api bawah tanah berkata dua lelaki berkenaan tidak melanggar sebarang peraturan dan mereka juga membayar caj tambahan untuk membawa barangan besar. Okey, di Lofa, pelakon, pengacara dan usahawan yang tidak perlu diperkenalkan lagi. Telah banyak kejayaan yang dilakar dan dikecapi oleh pelakon cantik berusia 29 tahun itu. Ya, dan terbaru beliau dikabarkan bakal mengembangkan karier dan perniagaannya ke Eropah. Nak tahu selanjutnya terus bersama B-Diva. Kabarnya, hasrat pelakon, pengacara dan usahawan Nilofa untuk mengembangkan karier dan perniagaannya di Eropah bakal menjadi kenyataan. Beliau dikatakan bakal menandatangani kontrak bersama dua agensi di United Kingdom dan Perancis minggu depan. Kedua-dua agensi itu bakal mewakilinya dalam bidang fashion dan kecantikan selain mengembangkan rangkaian tudung jenamanya, Nilofar Hijab. Nampaknya pelakon cantik berusia 29 tahun itu, Nilofa, akan lebih banyak berulang-alik ke Eropah selepas ini. Sebuah teater kanak-kanak dan remaja marginal, Mona ke Daerah M, bakal dipentaskan pada 21 hingga 23 Disember ini. Anjuran Akademi Seni Teach for the Needs TFTN, teater tersebut bertujuan memberi pendedahan dan galakan kepada mereka untuk menceburi bidang seni teater dan melihatnya sebagai satu cabang kerjaya yang boleh diterokai. Selain meningkatkan daya ekspresi dan keyakinan dalam diri anak-anak melalui seni teater, ia juga dapat membina jati diri dan disiplin yang tinggi dalam bidang kerja berpasukan serta nilai kemanusiaan. Kita juga harus faham dan mengetahui tentang budaya ataupun lifestyle hidup mereka. Dan selain itu juga cabarannya ialah mereka ini tidak pernah terdedah dengan seni persembahan. Diorang tidak tahu pun maksud teater itu apa. Jadi ini adalah cabaran-cabaran yang perlu kita hadapi dan menyediakan diri kita untuk mengajar mereka perlahan-lahan apakah itu teater, bagaimana seni persembahan itu memberi keyakinan diri kepada mereka dan seterusnya lah. Bertempat di auditorium Dewan Bahasa dan Pustaka DBP, teater melibatkan anak-anak antaranya dari Wisma Yatim Batu Pahat Johor, Pusat Jagaan Darul Sakinah Petaling Jaya, Pusat Bimbingan Alternatif Al-Islamiyah Kajang, Rumah Kebajikan Al-Khairiyah Kelang dan Chowkit.
Okey, baik. Nasional 8 edisi malam ini berakhir di sini. Terima kasih atas kesetiaan anda. Nasional 8 terus membawa Malaysia ke depan. Dengan itu, assalamualaikum dan salam sejahtera.